Oh, ada tiga. Duduk kelepiak. Okey. Duduk kelepiak. Kita balik kat sini dah kosong ah. Oh, tidak dia ni apa? Dia busuk. Sekolah-sekolah orang, apa budak-budak apa? Oh, istimewa. Oh, istimewa. Dia buka ikan ni. Oh, ikan sepak apa ni? Oh, oh. Jadi besar macam apa. Okey. Puyuh lah kalau letak. Ya, puyuh lah. Bupi lah. Kata jangan-jangan sekali dapat. Jangan-jangan sekali dapat. Kita tak nak kepit lah. Oh. Kita nak kecil hari, kita nak kecil kan. Kecil no. Kita tak mau, kita tak makan. Oh, dia istimewa ni no. Oh, dia kena istimewa. Dia sekolah pun, sekolah pendidikan kan. Oh, pendidikan ha. Oh. Cepat. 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 Oh, cepat. Ya. Bobi. Water. Apa you? Hey. Bulu sakit. Puyuh pun bubuh pi lah. Rezeki orang atas lah. Dia naik-naik lah. Naik ke darat lah. Okey. Tak yo, macam mana yo? Oh. Okey. Puyuh. Dia kadang-kadang dia terkeluar balik daripada kelebuk. Terlebuk lah. Banyak. Dia macam-macam, dia kadang-kadang dia terkeluar balik daripada kelebuk. Dia terselit bawa-bawa rumput pun kan. Sekali cedok, sekali ada. Oh. Cedok ada. Rezeki awal, Pak Luar Tan main awal, dia ada lah. Alah, macam kita tak belah hujung. Kami kena sama macam kita. Hujung kita jam. Rezeki, rezeki dia Pak Luar Tan. Rezeki dia. Kau kuat pakai sarung tangan. Kau udulah tu kita pakai. Kalau dia ingat tekok itu. Hei. Jari tengah. Ini. Dia lincin. Tak pegang jari tengah. Lincin ya. Dia pegang.
Okey. Waduh. Bijak mana, bijak mana? Dia lincin je tu. Bijak mana? Lincin. Lincin. Dia lincin. Berhenti, berhenti, berhenti. Okey. Reja. Kan. Oh, aduh, dia loncat tu. Mungkin. Masuk dari. Dia tunggu. Aduh. Oh, baik. Kena cekuk dua-dua. Dia kodek kuat. Kodek kuat ni. Dia ada ikan lah. Jom. Tolong. Tahu lah. Tahu lah. Aduh. Okey. Wih, dia kodek kuat. Dia kodek kuat. Bijak mana, bijak mana. Kodek kuat, awak boleh. Dia kodek kuat tau. Dia kodek kuat. Jom, sam. Eh, mana dah? Oh, dah. Itu lah. Ambil gambar lu. Ambil gambar lu. Oh, dia kena cukup. Allah. Dia cukup kuat. Ya. Oh, dia kena cukup dah tu. Ha. Mungkin. Ada ikan tak? Tak ada. Ada je? Oh, keli eh? Bulu. Keli kampung. Keli kampung. Sekejap tengok. Sekejap tengok. Sekejap tengok. Keli kampung. Keli kampung. Tengok sekejap. Keli kampung. Mana dia punya sengat dah? Oh, depan tu. Oh. Puyuh ni. Puyuh dapat dah lepas ni ya? Saya takut. Oh. Mana? Belum, belum. Kau ni, kau ni. Aduh, sayang. Tidur. Buka besi. Tak boleh. Cepat, cepat. Tak boleh. Cepat, cepat. Mari kami pegang. Kami pijak palau. Tak boleh. Ikut mana? Banyak dah. Ikut mana je? Ayuh tu. Arek tu. Cepat je. Dia lari tapak. Tarik, pegang ni, Okey. Tarik, kuat, Okey. Lagi. Tak boleh. Eh, sini baru kat biji. Ha? Sini baru. Tak. Ikan klik-klik. Okey, kawan. Jom, jom. Okey. Tak. Tung. Boyak. Ayah tak nak? Dia boleh. Okay.
Ada nak pembiakan? Lompat tu. Ah, mari ambil. Okey. Bukan pak long ah. Mentimbo. Oh, lo. Kakak masuk. Kadang-kadang dia tak kodek. Tolong orang. Sini dia. Duduk. Kau rasa? Duduk. Oh, lepas. Dah. Lepas tak? Oh, okey. Ambil pasik-pasik. Hah? Lu sah. Tak jadi nak buat apa ini? Hai, tunggu dia. Dia. Tak masuk. Kayak dia buat ikan. Buruk. Beli tekok. Nah. Beli tekok. Cukup belut. Asyik-asyik. Asyik tak? Kuan. Okey. Nah. Okey. Aduh. Oh, wah. Gagah. Aduh. Aduh. Awak duduk tadi. Oh, dah. Aduh. Payah lah, dia licin. Licin. Oh lah, dia masuk dah ni wah. Tak ada. Tak ada. Aduh.
Ya. Hai. Hai, hai. Kada ni. Kada kau. Jadi bicara ya. Bicara. Oh, salah tempat tangan jadi. Dia ada tapi dia tak apa kasar. Licin bro. Dia menang tu. Oh. Dia jadi lincin kau tu. Jap pegang, jap pegang. Okey. Okey. Dua ekor. Dua ekor. Okey. Jadi. Okey, oh, tu ni.